Okey ya, kita sambung untuk matematik tingkatan 5 bab yang ke-6 nisbah dan graf fungsi trigonometri ya. Sekarang kita tengok contoh yang ke-5 kalau buku teks tu muka surat 180. Okey. Bagaimana menentukan nilai sinus, konsinus dan tangent bagi sudut dan sukuan 2, 3, 4 yang sepadan dengan 30, 45 dan 60 darjah. Okey, sebelum tu kita tengok ni. Roka ni eh. Ni ulang kaji sebenarnya. Kita besarkan whiteboard. Okey, awak tengok eh. Asal ya. Kita tengok satu kes. Okey, kes yang pertama sudut ni. Alamak, halus sangat pula. Size kita besarkan. Okey. Satu segitiga sama sisi. Bila sama sisi, sudut dia berapa? Segitiga sama sisi. Sudut dia berapa? 60, bagus. 60. Nampak tak ni? Nampak eh? Okey. Jadi bila sama sisi, sudut dia 60. Jadi katakan sisi itu 2. Ni 2, ni 2, ni 2. Okey, cara kita terbitkan. Kita tak hafal benda ni. Faham konsep. Okey. Kemudian ini saya belajar masa tingkatan 5 tahun 1965. Tingkatan 4 tingkatan 5 kan? Tingkatan 5 eh 1965. Sampai sekarang boleh ingat sebab konsep. Kalau hafal habis SPM lupa. Okey, jadi bila sudut segi tiga sama sisi, sisi dia sama, jadi bila sama sisi 360 bagi 3 dapat 60. Setiap sudut ni 60. Okey, 60, 60, 60. So sama sisi, sisi dia 2. Okey, jadi bila kita bahagi 2, tangent Pythagoras mestilah 90 darjah. Kita bahagi 2, bahagi 2, so kita akan dapat ni 30 darjah. Faham tak? So bila ni 30 darjah, 2 ni bahagi 2 dapat apa? Dapat 90. Ni, 2 bahagi 2 dapat 1. Oh, so, ingat. Faham tak? Faham tak faham? So kita dapat 1 segitiga macam ni. Ha ni, segitiga ni. Iaitu ni 2, ni 1, ni 60 darjah, ni 30 darjah. So, untuk dapatkan sudut ni, sekejap, sudut ni jauh dah. Untuk dapatkan sudut ni apa? Jadi hypotenuse, kuasa 2, tolak tangent. So 2 kuasa 2 tolak 1 kuasa 2 punca kuasa dapat apa? 3. 3 punca kuasa. Faham tak? Faham tak? Faham tak faham? Faham. Okay, itu gambar yang pertama. Gambar yang kedua, kita tengok. Kalau sudut 90 darjah, 45 darjah pula. Ambil. Contoh dia sudut ni. Dia mesti 90 darjah hypotenuse. Ha, ni 90 darjah. Bila 90 darjah, sisi yang sama, berapa sudut dia? Berapa? Ni apa ni? Berapa? Ni 90. Jadi 360, tolak 90, bagi 2. Dapat apa? 45. Okey, so dapat ni 45. Ni pun 45. Ini awak boleh ingat pada bila. Jadi bila sisi dia sama, kita katakan ni satu, ni satu. Kita ambil pada sikit lah. So bila satu-satu, hypotenuse dia apa? Satu kuasa dua tambah satu kuasa dua punca kuasa dapatlah dua punca kuasa. Faham tak ni? Faham tak? Faham eh? Okay, so kita tengok, kita boleh terbitkan. So sudut dia, ni sudut, ni sin lah. Sin, cos, tangent. Okay, theta lah ni. Okay, bila theta dia sama dengan kosong. Kosong ni satu tadi. Satu kosong. Ni sudut dia 30. Kemudian sudut dia 45.
Kemudian sudut dia 60. Kita sini sikit. Okey, faham tak boleh? Boleh tak boleh? Tak apa, kita kecil sikit lah. Sekejap, kita ambil kat sini. Okey, kita buat kat bawah. Sorry. Ini satu. Kita ambil ni purple. Ni satu eh. Kita ambil kat sini lah. Ni kita sambung di sini. Sambung ni boleh. Nak bagi cantikkan cun. So ni 60 tadi. Ni 30. So ni 3 square root. Ni 1. Ni 2. Okey eh. So kita ambil gambar ni. Sin. Ni sin. Cos. Tangent. Okey eh. Kita letak. Sin cos tangent. Okey, bila nilai dia kosong. Okey, cuba tekan sin kosong. Okey, dia sin kosong. Kosong, bagus. Kita luruskan sikit. Okey. Bila sin kosong, nilai dia kosong. Cos kosong? Satu lah kan? Satu. Tangent kosong? Kosong. Betul tak? Okey, eh? Dengan kereta je lah. Okey, seterusnya 30 pula. Kita ambil warna merah pula lah. Bila 30 darjah, sin 30, awak tengok ni. Sin apa? So, ka, tuah. Okay, sin U per H. Cos E per H. Tangent E U per E. So sin 30. Dia sin 30. O dia sini 1 per 2. 1 per 2. Faham tak? Faham. Okay. Jadi cos 30. Cos adjacent. Adjacent dia ni. 3 square root per 2. Kan? Betul. Okay, tangent opposite 1 per 3 square root. Okay, siap. Boleh tak? Boleh kot? Boleh. Okay, so kita ambil 60 pula ni. 60. Okay, 45 dulu lah. Sorry, kita ikut susunan. 45. Okay, 45 eh. Ni 45. Bila 45, sin opposite 1 per 2 square root. Faham? Cos 1 per 2 square root. Tangent 1. 1, bagus. Dan kita ambil 60. 60 kita guna warna kau dah. Merah dah, purple dah, biru pula. Okey, 60. Okay, 60. Ni 60. Bila sin opposite 3 square root per 2. Bila cos 1 per 1 per apa? 2. Okey, 1 per 2. Okey, kemudian bila tangent 3 square root. Okey, bagus. 60 dah. Okey, 90 pula. 90 darjah. Cos 90 darjah apa? Sin 90? 1. Kat kat kereta lah. Cos 90? Kosong. Tangent 90? Undefined. Okey, tak tertarik. So, awak dah dapat satu nilai yang tak perlukan guna kalkulator. Faham tak ni? Faham. Faham eh? Okay, kita tengok contoh di buku teks. Mana buku teks kita tulis? Eh, besar pula. Sorry. Okay, kita kecilkan balik font. Okay. Kita tengok contoh nombor 5, buku 180, buku teks. Sebenarnya ni dah dekat buku teks dah.
Nah, ni kita sebelah tiga tadi lah. Jadi, sin, cos, tangent. Kalau kosong, sin start berkosong, satu kosong. Kalau 90, satu kosong, undefined infinity. Okay. Okay, boleh ya? Okay, tengok eh. Tanpa menggunakan kalkulator saintifik, jangan gunakan kalkulator saintifik. Dia tahu eh, kalau gunakan kalkulator saintifik, dan tak guna. Okay, tentukan nilai bagi setiap berikut berdasarkan sudut rujukan yang sepadan. Okay, soalan dia. Cos 150. Bila cos 150, sama juga. Awak kena buat sudut yang sepadan. Ha, lukis ya. Saya buka sangat ni. Sorry. Oh, tak nampak. Okay, kita padam balik. Okay, ni. Ni, terang lagi. Satu, 20, sorry. Okay, dah satu. Okay, kita buat satu garis. Okay, 90 darjah. So, ni kosong. 90, 180, 270, 360. So, 150, sukan ke apa? Kedua. Kedua, ni 150. 150. So, sudut yang sepadan, butterfly, apa? 180 ke 150? 30. 30. Kan? So, sukuan kedua. Saya suka tengok kartun. So, sukuan kedua, kos nilai dia? Negatif. Negatif kos 30. Kan? Betul tak? Okay. So, tanpa guna kereta, kos 30 tadi yang kita dah dapat apa? Ini. Tujuklah. Kos 30 adalah 3 punca kuasa per 2. So, mana tadi? Ha, ni. Negatif 3 punca kuasa per 2. Dah siap. Cikgu. Nah. Kalau dalam exam kan, dia kata tanpa menggunakan kereta dalam soalan struktur kan. So, kita kena buat lah segitiga semua nak dapat nilai tu. Ha, inilah. Sebab ni dia tak bagi. Itu sebab saya jawab penemuan tadi. Dia hilang tak? Faham tak? Ha, ni dia tak bagi dalam exam. So awak kena hafal. Dia hafal lah. Macam mana diterbitkan tadi yang saya ajar tadi. Okay, daripada situ awak dapat nilai. So awak boleh hafal ke ni? Dia boleh juga hafal, nanti saya bagi teknik dia. Ada sin dengan cos. Okay, tapi seeloknya awak fahamkan konsep diagram dua ni. Okay, dua gambar ni. So daripada situ awak dapat terbitkan rumus. Senang. Okay, faham tak? Faham tak? Faham. Okay. Seterusnya, tangent 225. Okey, sama juga buat lukis. Saya ajar konsep eh. Ini kosong, 90, 27. Sorry, 180. Saya belum silap. 270, 360. Okey, 225 mana? Sukuan ke? Ketiga. Ketiga sini. So, saya suka tengok kartun. So, tangent sukuan ketiga positif. Dia sama dengan tangent berapa ni? 45. Ha, kalau awak tak nak tak hafal, buatlah segitiga tadi. 45 macam ni, boleh je. Ni 90, ni 45. 45, 45. So 1, 1, 2 square root. So tangent 45 adalah 1. So dia sama dengan 1. Dah siap. Total. Faham? Tak payah hafal. Okay. Fahamkan konsep. Macam ni tadi. Kalau awak tak nak tak hafal kan? Buat macam mana? Buat segitiga yang saya ajar tadi. 60 kan? Ni 60. So bagi 2. So dapat 2. 2. Ni 1. Ni 60. Ni 30. So dapatlah sudut dia ni. 60. 30. Ni 1. Ni 2. Ni 3 square root. So cos 30 apa? 3 square root per 2. Ya siap. Negatif. Ya tak apalah. Okay boleh. Okay ada kita. Okay sin 300. Kita buat lah. Tanpa kita rujuk sebelah. Hilang pula. Okay sin 300. Okay tak apa. Okay mula-mula kita buat gambar. Diagram tadi. Ni kosong. 90. 180, 270, ni 360. 300 sukuan berapa?
keempat. Empat, ni 300 eh. Bila 300, saya suka tengok kartun. So sin nilai dia? Negatif. Negatif. So sama dengan negatif sin berapa? 60. Ha, 300, 360, okey 60. So kalau awak tak hafal, awak buat lagi gambar tadi. Ni 60, 60, 60. So ni 2, 2, 2. So bagi 2 akan dapat ni 60, ni 2, ni bagi 2 dapat 1. So 2 kuasa 2, 4 tolak 1, 3 square root. So ni 30. Kan? Okey. So awak dapat untuk sin 60, sin adalah sin 60 1 per 2. So jawapan dia negatif 1 per 2. Dah siap. Tak perlu hafal. So awak fahamkan diagram ni. Ha, yang cantiknya setiap soalan awak lukis diagram ni. Okey, soalan yang ketiga awak dah hafal. Tak payah hafal nombor. Sebab hafal nombor susah. Kalau faham konsep, insyaAllah kita boleh faham. Okey, ada ke tak? A, B, C. Dah kan? Ha, dah siap. Ha, so jawapan dia negatif 3 per 2. Ada tak? Ini tadi hilang tak? Eh? Sin 60. Oh sorry, sin bukan cos. Salah pula. Kan kalau sin itu cos. Okey. Negatif 3 square root per saya pun keliru kadang. Okey, 1 per 2 tu cos, sorry. Okey, boleh tak? Kau pun terpaksa akan salah. Kan? Tegurlah saja itu buat salah. Okey, faham tadi? Faham. So cos sin adalah tentangan per hypotenuse opposite so kan so adalah opposite 3 square root per 2. So jawapan dia negatif 3 square root per 2. Siap. Nah, ni tadi salah ni cos. Okey, boleh kot. Boleh tak? Yeah. Okey, senang je. Okey, so saya nak buat ni. Buat nombor 1 tanpa guna kereta. AD undang buat nombor 2. Okey. Ini saya stop recording dulu. Saya setengah jam lagi.